VIP lah, ada The Crew 2 beta. Tekan play, aku download or play. Sekejap lah, please wait. Checking your course beta status. Ah, dah, dah. Welcome to course beta. You are three that you are joining. From here, how to access? Go launch your PC in My Games Connection. Okay, okay. Aku punya ni. Kau jangan tiba-tiba kau ada you play bodoh mana-mana lah. Tapi aku register at Max. You play buat gila. Okay. Aku tak jumpa key lagi sekejap. Aduh. Alright, logging in. Logging in, initializing. Games. Tak ada. Babi, dia nyekut dia bagi betul je tu. Tak betul lah, email ni dapat. Betul-betul je lah. Dia tak suruh pun buka, bukan buka kod pun. Ya, you play ni lah. Dia nya sistem lembap. Sistem lembap. Kita dengar habis yang tak. Siapa send email kat sini? Habis saya dengan hentai dulu lah. Oh, kau pro, kau send kat aku kan? Hmm. Lepas tu aku nak tekan apa? Get your access lah. Hmm. Okay, aku tekan. Nah, tengok, terus keluar tidak hati ni. Kalau hati punya terus keluar, aku macam, eh? Goku tak keluar lah. Friend who play access. This game, tak ada. Ada member aku, dorang. Pali handsome dengan Icik mana tau geng-geng ni. Tom Clancy tu. Tom Clancy. Geng-geng Division. Lepas tu dia bawa keluar ni, kena apa ni? No game, ah okay, jaya ada tu dia tulis ni. Jaya ada tulis, no game in my library. Ada orang complain ke? Everything on my account seems to check out, the beta should be added to your account soon, hopefully. I've been invited to go beta by a friend, got email, but it isn't could help me. The game is hopefully added soon. My friend invite me, but I don't have any money. Can you help me? I don't have any money. Save for me. Same here. I don't give a blah, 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 blah. I don't give a fuck. Yes. Yeah. I have a problem. I waited for 3 hours now. There's still no game in my library. Game not showing in my library. I got inventor. Same here. Same here. Same here. Same here. Not in library. Same here. Same here. Same here. Same here. Same here. I have the same issue. I signed up for beta a few days ago. Apparently didn't get chosen. A friend of mine gave me one of these 3 invites earlier today. Though I am not be able to see the game on my Uplay client, although I studied like 10 times. Could you, same here, same here. Could you please look after my card? Already not annoying. Okay. Still same issue. Can't see in my library. Same issue. Well, I think I know it's not working. Apparently the PS4 key while I signed it for PC version. 10 hours ago, I tweet the guarantee and still no game in my library. Okay, sambung. I got my code from NVIDIA. I said, not showing in my library. Okay, we all have access to the private forums here. Should we have the keys? Guys, send your keys. The guys who sending out the keys are able to play. The guys who got invited from their fans ain't able to play. Still don't have the game, library. Same problem. 3 hours. A lot of people waited 4+ hours. Same here, not showing. I am not able to find. Okay. Hola. Aplas que co que fue solución de frale badal tasarada. Y me sugeriste el que creo que el juego de dia better estar en mí. Tolong translate seorang. Aku tak erti lah. Kau yang baca. Basically tak ada lah. Arti kau dapat arti. Tak lupa key lagi. Dia kalau yang invite tu. Semua yang invite tak dapat lagi. Tak dapat game dia. Semua yang dah dipilih beta ada. Game dia. Okay. Tapi yang kita register sendiri ni mana ada? Tak ada pun keluar key. Coming soon.
Tak ada. Announcement. Ada kat tiga tu tak ada eh? Tak keluar. Dekat Ubisoft kau. I mean no sound, what do you mean? Tu ada nak emitter? You liar. Ni. Mana? Ada lah. Tak ada, dia semuanya ada problem sama. Tak ada. Tergulak. Aku yang boleh gerak dulu. No sound. Kau tak boleh bagi key kat aku. Send key terus kat aku. Tak ada. Ada tak bagi key. Tak bagi macam tu saja inverter macam ni. Kita kena type sendiri lah dalam tu. I don't know. Aku try check. Where is it? Kau dapat macam mana key tu? Kau tulis sendiri. Tak tulis. Tak ada. Tekan masuk tu. Tak ada standby siap lah. Macam biasa, Shellu. Macam biasa. Shellu. Aku payu dekat dulu. Aku teng. Che. Share group PUBG. Tak ada. Baru. Tak ada. Mic dia tak bunyi Discord. Bunguk je bis. Bodoh kau tekan mute pantat. Cakap tu seorang gila je bis. Oh gila. Nak pun kau kotak. Kita pun lah kau kotaknya group. Atau dah. Ya, mana? Pelik dah tak dah. Aku nak bagi. Bodoh tu. Tak download pun tak boleh. Itu je pisang je sekejap. Dah, start game. Apa kat cipong kat cipong. Yo. Aku tak nak try buka depan intro je lah. Mana. Let's go. Installin dari X. Ha? Apa dia? Installin dari X pula. Dengan confident ingat start dah. Aduh, confident tekan install direct X. Tunggu. Kau tekan wrong. Dia is direct X pula. Sekali kau start stream, boot lag. Tak apa, kita main PUBG. Lagi, dia suruh start PC. Itu babi. Dah tengok dah start stream lah. Suruh start PC kan. This is start PC to install the DirectX update. Pisang. DirectX ke? Tu dia. Tak ada. Lama tunggu. Hai. Wuih, tak masuk eh. Nampak kan? Kita main ferry dulu eh. Buka. Masuk lah. Tak ada. Setting wallpaper kat aku. Tu. Wallpaper lah. Aku je. Apa, kat Steam ada? Tak bunyi sound. Sound kena beli kan? Aku salah tekan. Kicap. Kata konten disclaimer, ada konten dan 20% dulu final quality dulu produk. Oh, lalu. Aku tak dapat lah. Tak dapat. Start the sound. Korang wallpaper? Aku wallpaper aku tak betul. Tak betul eh? Macam mana tak betul macam mana? Size dia tak sama. Kalau aku letak lebih besar sangat. Ya, yeah, Steam punya. Bukan. Start yang Store. Yang Google ni. Google?
Google? Yelah, aku Google download background. Mana, mana start story kan? Siapa tu setting tu? Setting-setting dah nampak. Dah select. Rasa tak tak sesisti. Dah agak dah. Nampak tu. Disake off semua video set. Terlalu dah start. Terlalu ada Loli hai Loli bodoh pukul 9 morning babi takkan guna eh anjing ni kau tekan live oh yeah morning viewers morning pada babi ngantuk je balik-balik di rumah cik ikut ke jangan cik tidur lagi sawak-sawak je balik jari sawak macam biasa pagi tadi ada sawak atas air babi pun 5.30 sawak atas air sawak atas air best air sakit perut sel ni game cool let's go I aim for the star we ada rolling-rolling. Ada pun ada kereta creation. What the fuck? Ada kereta creation. Wow. What the fuck? Jadi orang hitam. Ada ada punya hitam ni. Ai banyak kereta. I am for the star, nigga. Nigga ah. Topi putih. This not that you can only buy. Friends sharing the same game. Nigga. Eh, boleh jadi apa? Hitam putih, black and white. Ha, go. Ai. Ambil orang aku apa? Aduh. Oi. Hold, okay. Oi. I have to hold. Man, ni lebih better tak apa. Ah, ni jadi ni macam okay, apa. Guys. Come on, Brian dengan on ni. Penegeru seorang je. Ah, Hiroyuki Carter. Hey, bunyi SK Fortley. Pleasure to meet you. Wow. I was beginning to think you and your driver weren't going to make it. I'm from Live, the camera company sponsoring this race, and I'll be heading up this event. Walk with me. Look. Thanks again. I'm really stoked about this. Oh, thanks macam, for giving us the shot. Tak macam trailer. Don't mention it. We're always on the lookout for new talent. And you and your friend. I wouldn't do. Apa dah trailer? I don't have to tell you this, but you do right by yourselves in this race, you'll see a lot of doors opening up. Gotcha. We won't disappoint you. Disappoint me? That's not what this is about. It's your chance to impress people who matter. Oh, graphic the events my company organizes are a feeder for every race. Aku tengok pada live korang lah cerita intense. Do want a race? Yes. Oh yeah, this is such aku a big deal. Aku rasa aku punya ni post speed playback queen chance. Lagi grafik dia. No dice. Wow. Nobody wants to see nobody's. Mahal habis ni. Just show the world what you've got this one. You'll get followers like tapi dia crew ni best lah kalau kau main dengan member and your followers increasing. Lagi-lagi kalau full land. Here are my friends. Aku main dengan masalah dia masuk untuk the crew biasa. Legendary badass. Emek dah gua apa? Anyway, I've gotta go. Something about putting in a race. Ni si Jom nak kembang main the crew. Okay, thanks. Oh, dia improve car ni lah. Deflection. Yeah. Deflection texture. Deflection texture kereta lawa. Dah naik lah. Dulu nampak lagi peta-peta. Tak nampak besi lah. Dia nampak macam molded lah. Ni nampak sikit lah besi. Rim lawa. Welcome to the city that never sleeps. In this event, you'll see New York taken over by racers in a way you never could have imagined. It's not just the city, it's a playground for the best pilots and drivers of today and tomorrow. Ya, aku rasa payback lagi intense lah grafik dia. We're here today to watch the first episode of this year's live stream series. In this new season, talented newcomers no, payback intense lagi. Serius aku cakap kau. Aku main solo pun kat payback lagi intense. And believe me, they're watching.
And just as important, they need to generate excitement. That's how fans flock to them. Ah, yelah, masa aku dia punya rendering tak intense lah. Dia punya rendering satu US map gila. Satu US map. Okay, kita nak pergi dulu. Map satu US ni. Yelah, aku tahu dia tu kan. Tapi aku tengok dia punya racing ni lah kat bandar. Kat bandar ni lah, tak intense sangat lah. Kepebek lagi tiga lah. Eh, video kita dapat tu. There you have it, folks. The numbers are going through the roof. Kita dah dapat. Oh, bapak lah kaki. Okay, aku boleh tahu dah. Tak. Aku rasa aku tak boleh buat ultah ni. High tu. Tapi saya ingat lah. 60 FPS padahal. Geng-geng gerak lu guys sama tujuh geng. And now live goes to the extreme. The baddest of all. Abi ambil lambat gila. Ustaz. Map dia retrik, map dia laju gila. Jangan lalu ni, map dia style gila. Lama. Loading pad ada style gila. Pening pun. Pening si bye. Loading dia laju gila. Dia punya dia buat bulat tu apa pening tu. Of course, but that's not the only way. Do a spectacular stunt like this and the fans will come a running. Check it out. Dia pakai motor buat lain tu. Dulu waktu buat bintu kajam. Dia dah speak put lah. Yang apa? Yang resinyo. Ya, resinyo. Dulu punya yang muntung kajam depan tu. Oh, yang tajam pun. Aduh. Bayang kalau ada ombok-ombok babi je. Nak pergi maju. Dulu terbalik pun dia pakai kajam. Aku terbalik. Nak try kau gila. Tengok yang geng-geng yang real lama yang babi je. Bukan dia macam baik. Babi ni apa? We're 2/3 of the way through, and I believe we're watching a new star exploding onto the circuit. Yeah, kalau orang tak tengok. Sebentar kan. Tak dia kata saya tak share. Sekarang tu sepuluh pagi orang pergi kerja, pergi sekolah. Korang lah yang satu saya nak tunggu lah malam. Kepetan. Dia punya dah jauh dah. Jam. Malah terbalik pula. Dia okey lah. Dia macam ni. Ini post speed rival tu. Ke most wanted to. This is how it is these days. Just being a good pilot isn't enough anymore. Boleh aku. And off the course. Staying sharp on the social media side. Okay, aku rasa rival tu okey lah. The more followers you have, the more followers you'll get. Sign on with your first racing team, and the second will start looking at you. Pile up supporters, and the contracts will be knocking on your door. To put it another way, a driver who attracts enough followers will open up new styles of racing. We call them disciplines. You'll call them awesome. And isn't awesome what we're all after? Pitching on the pitching. Arrow key, right? Arrow key, right? Arrow key? Arrow key view. Sudah. Escape. Tetap lagi tak mati ke apa tak? Escape option. Tak escape pun tak boleh. Ada escape kan? Escape pun dia lock. Ala banana. Aku bawa kat atas jalan kau tak terbang. Mana atas bawah? Ala babi je dia. Boleh hontak lah kamera tu. Tengah si Abdi tengok benar. Kan Chief pala banak Chief betul si. Chief ada ada ni. Chief ada right hand gila. Right hand Chief. Right hand. Oh yang ni memang tak pakai mouse ni. Atas tengah apa? Kan Chief dengan control. Mana tak nak tahu? Kepala otak jauh batin dah. Ini memang tak pakai mouse lah. Rush of followers coming, can't you? Yeah, dia
dia apa, dia bawa gameplay baru lah. Main keyboard dia bawa ke depan. Bayar pakai mouse. Dia racing je. From the heart of New York City, this was the Live Extreme Series, Episode 1. Thank you for watching, and remember to follow us on all social media. Oh, intro. Pak habis kan ni beta dia. Okay, thank you for playing beta. Oh, kita tengah tu kan. Memang babi, mengamuk orang. Grafik dia improve sikit lah daripada cool, it is official, my friend. We have made the big time. We're still gonna have to prove ourselves, but that's more than fine. Here we got the right stuff. There's so much to try. Boats, planes, all kinds of cars. It's like the world's biggest buffet menu, and we're gonna take a bite out of everything. We're talking racers, off-road, pro racing, freestyle. We can take a test from any of them. Or if you ask me, do them all. Pick which one you want to try first, and let's go. My friend, welcome to the Motor Nation. Kita tetap buat balik ya, macam apa di bawah species punya control drift dia. Now we've got four ways we can get this puppy rolling. It's your lagi ada motocross. How do you want to start? Dah zoom in mac dah. Dia patut tak ATV tu. ATV ada kan, ada dulu kan ada. Saya ingat dulu ada, tidak. Tahu motocross ada. Oh. Map dia. Oh. Macam map lama. Tapi dia macam expensive. Map lama. Map lama kan. Map lama. Macam seksa nak kutera. Kita ambil street racing off-road. Street dulu lah. Apa lah, kalau kau zoom tu tunjuk detail bandar lah bun. Ya. Yeah. Aku try zoom lagi. Oh, dekat Los Angeles. Oh, gulu. Oh. Oh, siap boleh nampak lagi je. Lampu bagi awak, airport ambil awak. Nak ada zoom tengah tu. Oh, ambil zoom tu terdekat lah. Ambil awak, boleh nampak kereta lah. Si habis tu dah main dah video je. Aku duduk run ni. Hai! Oi! Asal aku terkeluar, ini babi je. Ui, gila lah. Dia zoom sampai wapah. Apa ke epok lah. Epok dia boleh zoom bukan kapal lah. Pak habis aku terkeluar. Tengok angle, tengok angle PCB dulu. Pak habis aku crash tu. Aku rasa grafik playback lagi intense lah. Ni grafik dia macam Most Wanted 2. Dia buat world besar. Dia tak boleh buat padu kan. Lagi nak rendering ni barat. Babi lah kat mana pun. Ni kau lawan AI ke apa ni? AI. Boot ni. Nama boot. Lewat AI lah. Skip. Lambat lah. Dia punya CBT dia apa dah? Boleh multiplayer lagi ke tak? Tengok dekat. Dah berlalu dengan gear racing. Dekat page dia pun tengok orang gambar solo. Oh, dekat tu. Kena kali lain. Dia dah lepak lu lah. We've got four ways we can get this puppy rolling. Go. It's your pick. Aku main PUBG lah ngai. Siapa ada tengoku nak main PUBG. Look what we have here. The name's Latrell. I'm sort of like the unofficial welcoming committee for the street racing family. We tune our rides, show them off, and race them. If that sounds like something you want in on, you gotta show me something. I'll loan you a car, but you gotta do the driving. If you win, you're one of us. ATIYC said Povich J.E. Lockeye. Don't scratch it. PUBG like it too. Three, two, one.
dia kereta dia sempat. Lamborghini pun tak ada buat trip. Kalau hutan. Oh, dia pergi kereta. That was a fine reason, which means you punched your ticket to the spot. The place where the street racing community hangs. I'm part of the crew here that's looking to take what we do legit. Feel the same way? Maybe we can help each other out. This guy, on the other hand, wants to keep it on the streets. His name's Edgar Marquez, but you best call him Tio. He's the champion racer around here, the king of the quarter mile. You want to take a shot at him, it's going to take everything you got. And maybe a few things I can teach you. You got talent, but I can give you skills. You see those cars? One of them's yours. Reward for winning that trial. It'll be a little tougher than the rest, though. You gotta buy those. Win enough races, get enough cred, and you'll get to play with all sorts of toys. Drifting, drag racing, you get the idea. You gotta run, and you gotta win. Now, pick your ride. Get behind the wheel, boleh. And let's see what you got. Play tu berjalan-jalan cacat-cacat. Kamu elit. Jalan. Play ni jalan je bodoh. Asyiknya, Leo. Macam pelak-pelak. Kamu elit kamu? Test drive tu eh. Bunyi dia kemah lah. Dia ambil lawa. Sebenarnya tak paling sengit. Bunyi tak tajam, tak tajam lagi. Tak pula. Ini
Mereka tak try. Ikut ni tadi. Kita apa ni? Boyfriend nak masuk menu balik. Bam-bam besok tak try. Dia lari je. Holy cow, a McLaren P1. That's Tio's ride. You think we might actually get our hands on that? How awesome would that be? Tadi try. Wah, P-Mac dia. Suka hati kot. Sepun dah boleh buka. Gila Mac dia. Serial game ni. Masuk dah lah eh. Nampak lapar waipu berpaca. Sedih kereta mahal. Dia zoom macam ni Mac dia. Gila Mac dia. My money right now. How many? Check duit kita berapa banyak? RM9,000. Mesin tu. Ni kita semua-semua yang ada ni. Oh, drift. Kategori paling power abang tadu apa isem mana ni kata ni Porsche tu Viper baru bau Viper ke cila pada kan kasi roda ish apa semua ni mana kata tu. Only want to be gift this one. Mustang, let me Mustang GT ni eh. Oi. Abby, oi. GT RF ni ke baru? Oh, yo baru tahun lepas. Terbaru ke? Street dia dengan motor boleh ni apa hal ni? Mana ni? Ha, ni apa hal ni? Cadillac zaman-zaman mafia yang ni memang sesat kot ni. Masuk street apa hal ni? Zaman Bonnie and Clyde. Legend. Hama pun dah. Nak buat apa ni? Hama buat street racing. Yeah! Audi? Oh, hebat. Hama aku rasa mungkin off-road ke. Yeah. Tapi ni dari kategori... Ush, banyak semua. Ni kategori street. Mana semua ni? Gitu dah. Street. Ni ada orang live juga ni. The Q2 Close Beta. Kat mana? Afrik Artyom Malaysia PC Gaming Community PCGM. Ah ni kereta Dominic Toretto. Ni ada untuk orang lah tu pula ni. Oh dapat key kat tu semalam dapat key kan. Ah, ni kena beli. Artyom kena beli. Tapi game ni nak beli payah ha. Mahal dah 140 lebih. Okey tu, no bad. Ai, kau punya Malaysia 140 ke? Kan kau tukar ke? Dia memang gold saja. Ha? The crew tu gold. Gold 140, gold murah. Ai. Ai. Beli. Steam mahal tu, Steam 240. Kau check tu mana kat Uplay ke kat mana tu? Uplay. Ha, murah. Ai, murah ai. 59 Uplay. Babi tu ni. Beli macam cakap pula dah. 80-90 euro. Beli macam cakap suka hati je. Nah, mandi tu. Eh bukan. Besok club. Apa sahaja 90 euro, 400 lebih ringgit ni? Aku tengok edition apa tu. Oh, standard edition 60. Oh tu dah, tadi Kawasaki Ninja H2. Allah tu babi tu. Babi, 280 bodoh. 40 apa? 280 standard edition. 280? 80. RM40 murah. 280. Oh, 240. Tadi kau kata 140 dah tahu. Oh, tak aku salah tengok. Sorry.
280. Laju terdepan ni. Kira-kira aku dengan Adidas 40 tu murah. Aku tu juga kau dapat agak sama dengan agak luar. Aku dengan TAB ID luar. Banyak juga kata. Different ID. AB pakai Mustang, kita pakai Audi GT. Kemungkinan nak beli tak kot? Mahal sangat je ni. Beli je. The Crew 1 pun aku beli 50% discount. Ya lah, cuba beli RM50. Kau berada! AB Selani ya, saya nama keluar nama tu. Cool. You know how we were talking about tricking out our rides? Now we've got the tools to do it at the house. Just no flame decals, okay? Ayah, how are you, PUBG? Oh, dia tengok si Lachit tu tidur dengan bapa. Oi, dia tu. Balik dia tu. Tengok ni, Lachit tu dengan bapa tidur. Tak lepas. Mana kat mana? Kat ni lah, kesembah rakyat je lata. Oh, bapa tidur. Mabuk tu ha. Tak ada driver. Oh, ada lah. Oh, tinggal gila. Ada apa? Terlima kali ya? Tak. Okay, je. Weh, start tu. Mas. Start tu. Look at the hot shot rookie. Things they can just roll in and walk away with. You race for pinks? We're gonna be walking, all right. Now this is what it's all about for some folks. Rides, the people, the party. Easy to see why going legit doesn't appeal. Gonna take some time to get more people to see it my way. Time I've got. Damn, good. Just look at those cars. There's some mighty fine rides lining up out there. But you know who I'm thinking of our friends should be watching out for? That plain looking one right there. He doesn't have to if he's got the right kind of monster in the hood. Why not there? If you're not careful, that monster's going to eat you up. Lepas tu Wira Wirabu. Wow, your sleeper car just woke up in a big way. Aku pakai sleeper. That car's really moving. Oi, mana dia? Lagu je doang. Is a loadout like that street legal? None of this is street legal, hero. That's kind of the point. Hard to make people want to go legit when it means giving up something like that.
LV saja. LV rusak. Orang lagu tu tu. Should grab it. I'm sure it's gonna come in handy. Kalau ni boss pilih dah pilih ni. Nombor 2. Ayo ni masuk map lama. Street Racers got history. Limat. It didn't start with us. Some say it began in the 20s with bootleggers. They needed to outrun revenuers, so they tricked out their cars in order to make a clean getaway. Those souped up roadsters and stock cars, you can draw a line from them to the street machines you see today. And from those drivers to us. Sama ni kau main dengan bot ni. Wah, Imex. Oh? Imex. Kau ikut tengok sebab ni lah. Kalau dia dalam lawasan. Jom. Kukut lah kita dalam main-main seronok-seronok. Tiba-tiba. Jom lah pakcik. Boring aku. Kau dah bebas. Mana yang tak nak drift? Aku nak cari drift ni. Offroad tu offroad lah. Hey there. I'm Wade Park. Maybe you've heard of me. And this is my show. I'm looking for someone interested in racing off the beaten track. And I'll loan you a ride to see if you've got it. What is Bila it? Nak main sekali ya? Take the keys, my friend, and we'll find out. If you win, you keep the car and get a shot at running some real races. You lose, I take my ride back and it's so long. But you're not gonna lose. Aku dah ngantuk dah, Mana? Oi, main saja. Ah, jom go tu. Mari. Lah. Aku dah hectic crew ni tak leh. Kok pula buat tak. Apa si kita buat dari dia tu. Ni dia. Dah. Dah jom mole. Buat dalam apa tu. Mana? Mai.
Up. Some things to discuss about your future. Come on, base camp, and your new car. A reminder, our drivers are professionals. Do not try this at home. Major Bones. Goku, you'll find everyone here. Mudders, mountain climbers, and winners. And I'm the last one Tapi masa he likes to ride out and explore. Lots of folks around here do, which is their mistake. They ought to be focusing on racing instead. But their loss is a game. Yours and mine. And like I said, you can go to the shop and pick up the car that's waiting for you there. Call it an investment in your future. The rest of them there, those you have to earn. Mari memele, mari memele. Oh, start lah. Paan, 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 paan. Rally, rally. Itu buka lah. 47, 49. Time to select. What do they have? Do, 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 do. Hai, pergi dah iklan. Ha? Cahaya tak dapat detail ke monitor ni? Cahaya compare dengan Mak Saleh ambil monitor dia orang nampak cahaya tu. Pergi kirai. You only can make blue color all of us. Hati apa dia orang cakap hati? Apa jahaya kau cakap hati? Duduk menegur apa tu? Hah? Ati. How'd you like to earn a little Ati. Cash just driving around? DJ apa tu? Oh, Ati. Apa apa dia cakap tu? Everton dia duduk marketkan benda. DJ. Babi. Betul ke Johat tu? Tabik mana? Apa semua ada. Dia cakap. Berapa dia cakap? Berapa harga dia cakap? Tak, dia tak cakap harga. Dia suruh masuk grup. Oh, suruh masuk grup. Orang-orang kena. Ni mesti grup Panda TV ni. Gila lah pun ni. Pandai cari duit. Menipu lah, baru habis. Oh ya, update ni belum live. Belefak. Pandai dia cari duit lah. Update anti-cheat nanti. Sekarang update anti-cheat dekat live server. Dekat atas server. Dekat server tadi. And so with the competition. Which means it's the driver that will make a difference. Asshole. And I say that knowing you'll be the best out there. You, China asshole. China hack, China hack. Photography is now permitted in the VIP area. Hey, go let me do it. Hey, what? What do you mean? Main kwa, main kwa. 8-3-2. 8-1-2. Ni ramai. What the fuck?
Shortcut. Kita turun. Kita turun, kita turun. Alfonso. Alfonso belah mana belakang? Tinggal. Oh, dia terbang je katun. Kita dah jatuh. Fuck. Ada. Ada satu kat satu ekor kat aku, dua ekor kat aku. Mampus lah dua ekor kat aku. Nak lawan. Kat aku ada ni, babi dia tak ada pistol pula. Masa bodoh kan ni. Eh, betul tak ada senapang. Pistol pun tak ada. Ada dekat jauh ke, bodoh ni. Sampu lah babi. Haa, SS pun jadi lah. Tak harap, ish, babi betul. Mati dah. Awal CCTV bang? Kena ligan. Dah tap tu tak dapat apa. Aku tunggu dulu dia dapat barang lu. Apa batu? Mana boleh itu macam. You're making me look good. Kereta dia buka lagi dah macam dia kena. Shotgun. Ada mak. Wih, headshot tu kepala. Jauh, Emek. Jauh. Sudah di pada dorang. Ada bikin part. Pakai barang. Kira mawe. Kira mawe. Bakal ada VSS ni. Dah dapat tu. Ada yang tu. How do I play with my plan? Oh my. Off-road HP, speed, trade, rally rate. Tak ada apa-apa sangat kat aku ni. Motor train. Buang rumah kecil je aku dapat ni. Classic cars, who doesn't love? More importantly, Who doesn't want to race? Dah aku. Ya, Rabu.
No, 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 ada lah. Apa tu? Kau. Dah datang. Dah mati. Lulu pula. Cao ni ma. Jadi M4 tak pakai M4 ni. Ada ni lah, ni lah, what the fuck? Ada apa? Jahat. Aku soal tahu lah. Ini trip is not so good. Kau ada tak buat kecil, kepada buat kecil. Apa? Yelah. Yelah, tahu, tahu. Aku dah lulus ni. Kau aku yang lulus ni. Bawah tu jual lulus tu orang. Eh, tinggi kat bawah. Masuk suka terus pun boleh tak? Pakai power steering pun ikut ke sini sikit. Abi. Kita tenang aja. Attention. The t-shirt cannon is a dangerous piece of equipment. It's simple. Doing things gets you followers. The more followers you have, the more you'll be invited to do cool new things where you can earn even more followers and bucks. Big bucks, which we can use to buy all the cool stuff we want. Hear that beeping? That's your radar going off, which means there's a live reward nearby that you can track down and collect. The closer you are, the faster the beeps. See if you can find it. Gold edition, eh? What the fuck? Gold edition, lol. No, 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 not so cool. No, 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 no. Radar only works when you're on the move. So get rolling if you want to find the live reward. Da beta, beta. Dah habis beta lah. Habis. Habis jenis. Oi. How? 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 Come on. 10. F10. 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 Ah, mana? Kau tak tidur ke? Malam hebat. Tak, tak. Aku tiba-tiba insomnia pula tiba. Nampak? Itu lalu tak mati tadi kan? And nothing happen. Tak ada meditation pun. What the fuck? No notification. Tak ada notification pun. Tu join crew. Boleh tengah bawah. Ha? Dekat mana ni bawah tak ada? Tak lah bawah tu join crew. Halo lagi. Oh, itu macam. Dia dah loot lah. 42 mile. You're way far from me. Jangan kita nak zoom dulu. Nampak? Kejap aku. Apa-apa pada batu. Siapa lagi sebelah kau? Wow. Mana habis tu nampak tak terlihat? Dia ada. Travel. Mana? Kalau nampak arah dia berjajak-jajak, beritahu aku ada time stream ni. Dah tengok dulu. Jajak-jajak. Zoom ni nampak? Mereka dekat. Mana habis? Siapa? Lagi? Eh, duduk sebelah awak. Aku ambil. Tengah jap. Nampak eh? Map dah lampu. Dah rasa ready tu. Lampu. Dekat kapal pun. Peninsula lawa, boleh peninsula dekat-dekat sikit eh. Dah? Semua peninsula. Peninsula tu. Nak try lah tak?
mana. Du. Off to HQ. Freestyle. Ni kena tobang. Dekat ni. Kita tak boleh. Kena masuk game dulu sekejap. Ada yang tak lu, ada yang pun. Belatan, street race belatan lah. Mana, dekat mana? Dekat eh, T. Street star. Sekejap, kita try lah. Oyo. Aku dah record dah. Aku dah mirror tadi. This is hallowed ground, your drama. Do ada pintu pakai pencak lah. Champion made his box. If you win here, it's damn certain you'll order Dragon's attention. We have a lost little boy at guest services. Would his parents please come retrieve him? Sempoh lu masuk. Ada kira-kira tu kiri kanan tu. Sweet. Aku dekat rumah. Cepat ke Swiss? Jalan. Ada sakit. Boleh gila. Okay, berjumpa. Jalan. Mana tembak tadi? Pakai Audi kejar F1. Cik, dia tu eh, nak ajar orang macam tu. Hahaha. Laju betul balik. Dia pada peluk dia orang. Parts you can use to upgrade your ride. So keep bringing it in. Ah, sweet. Up till now we've only gotten green loot, but other colored loot has even cooler stuff. Cooler stuff. Ni helmet level 2, mate. Tu mana lagi? Mana lagi? Kalau zoom in. Macam tu ke? Rasa? Speed trap, ground jump ni. Tak kan? Tak ada apa ya racing ni tara. Itu je ni ya. Drifting. Abi mat dia kut beti patah. Dek. Banyak dia race dia tak bagi banyak oi kapal.
Aduh. Kape. Eh lah, mati kape. Dah aku. Banyak inventor. Kok oi. Bagi try. Lah siapa main mati ni? Yes. 23 kit banyak ni bagi try. Dia flashback ni sendiri tak sekali dek. Jadi kau dah macam tak sama macam dengan YouTube orang main. I'm Sophia and I'll be taking you on. Dia kebeta oi. We're all about having fun. Dia start game dulu. Hah? If you want in, it's easy. Get that plane, get ready to do every trick on that list in the order they're shown, and grab a barf bag while you're at it. Use the bag and you lose. Beat the score I've set and you're in. I'll show you what I can really do later, but for now, it's your turn. Eh, postpone dek sampai bila, tak tahu lagi kan? Bawa apa ni? Apa ni? Sampai kapan? Now try a roll. Move the stick in the direction you choose until you've done a full roll. Time to air drift. Just hold your right or left rudder pedal down for long enough and you'll get the hang of it. Knife flight can be tricky. Orient your plane with one wing pointing straight down and you've got it. Now what? I'm flat. I'll go use that for. Aku tembak tu banyak. Try a loop. Just pull the stick back until you've gone a full 360 degrees. Aku boleh sebab saya. Down. Now, take a wild guess what two. That one means. Yay! Be careful not to brush more than the treetops, or you'll get a crash course in landing the wrong way. Gameplay lah more, grafik lah OP kan. Weh, Adam. Ati lari. Lari. That was awesome. Great flying. Okay, you need to meet my partner in crime yeah, don't at the barn, part. And then we can really get you rolling. Oh, no. Ah, tu kereta punya orang apa? Oh, ya. Aduh. Eh, aku dah tak mati ke? Aku lag tu. Dia low, Emek. Babi dia low apa? Aku seorang. I'm Emek. And you must be the new talent Sophia was talking about. Hmm. We'll see if she's as good. Belakang aku ada seorang lagi. Paro. Rame. Never mind. You get the picture. Now, as to what this place is about. Belakang aku pun tembak aku gak tu. That's tricky to describe. You see these people? They work hard and they play hard. And they somehow make ends meet. Until you can wrap your head around that, you don't belong here. But heck, Sophia vouched for you, so you gotta be good, folks. She and I have got something for you down at the store, by the way. That's down here. A place where you can pick up a few other rides when you earn the scratch. But, getting one for free ought to put a smile on your face. Just remember to keep smiling when she whoops you good up there. In the meantime, I suggest you figure out what you want to do. There's no rules around here except do your best and have fun. I expect you to follow them. Plane. Aku still lemah long range lah. I got a mod jet spring master truck aero. Okay, I'm gonna grab this one then. The only option I have. What the fuck? Is it a pigeon? Yo, yeah. Hey. Select Halle Blind H45V3 Super lagu berterbang.
Capital B. 11 Guess what? There's an easy way for us to add followers. All you've got to do is cool stuff like flying under bridges, drifting, or taking big jumps. The more stuff you chain, the more followers we get. And where do we go next? Where do we go? Done. Donate. Who the fuck is on? Who's this? Somebody else? Kacau. Oh, Ani Amani, Singgasat, kembar. Ui, bumi nak setia tu. Just a quick reminder. When you're in a crew and in the air, habis slot. By flying in a formation. Telur. Mana dah? I can freeze in the air. Apa dah? Gua boleh kerat tak angin, mak. Kerah hati angin. Bukan biasa-biasa, mak. Kita cari orang ni. Oh, masa dah betul. Alok semua orang ni, You picked up new followers for that action move you just did. Everyone you pull from now on gets you more followers. So knock yourself out. Keyboard ni kuali. Kuali. Developing photo op. What do you mean by this? Aduh, tu lah banyak dah. Tak ada apa dah. Pisang lah. Habis lah. Listen up, people. I'm looking for a driver. If you can handle yourself on the water, and in the air, and behind the wheel, obviously, though we'll come to that later, then maybe you've got what my team needs. Beat the posted time for the trial, and there'll be a spot for you. Fail, and well, I'm sure someone else will grab the opportunity. Alexis Kendrick Racing deals strictly with winners. Macam apa? Pilih kosong, plain map. Okay, plain macam ni. Itu lah. Macam game tak habis buat tau. Yang ni ada tiga feature-feature. Type-type game dia. Dia habis. Dia tak nak project writer bagai macam tu je. Game dia. Dulu ni ada story lah. Better lah. Tak nak apa benda pun. Okay, grafik tak apa benda ni. Ha? Okay, grafik ni tengok live yang buat benda ni. Lagi okey. Monitor pun busuk. Kejap. Mati je. Haa, macam tengok apa dia sepuluh gila. Dekat apa? Kan 1, 2, 3. Welcome to the trip, guys. What hello the guys, welcome to the trip. It's like a share, fuck you. Haa, dah tukar kereta pantas. Aku cuba agak, walaupun tak nak kamera. Kamu live lah. Oh, I give hammer sangat pula kalau patah amin. Congratulations, you got the game. Let's go someplace we can talk about what happens next. Aku ni line tak ada. Tak tahu. Ui, cukup lah. Apa nama? Amde! Anif yang
through the same family. Macam-macam. Asui. That wasn't half Asui. Bad. Asui. I'm looking forward to having you on the team. There's still some things you need to work on, but that's okay. I'll teach you what you need to know. It'll be hard work, but you'll see the results on the track, for the waves, or in the air. So, this is the pit. It's where the pro racing community prays. Now you can hang out here too. You belong. That's Clarence Bishop, the third. He's the reigning champion. Racing royalty, really. His father and grandfather were both champions too. Which helps explain his attitude. If you start winning, he won't be happy with you. Clarence is old school. Doesn't think anything needs to change. A lot of drivers see things differently. Me, I think there needs to be some balance. You'll decide for yourself, I guess. Just in case you're wondering, there's a powerboat with your name on it waiting for you in the shop. Don't thank me, you've earned it. And you're gonna need it. The rest of these, you can buy later. School. Not that one, little grasshopper. Not yet. You need to find the winner circle a few times first. Mana nak pergi Pakcik? Mana MX? Remorse lah, tengah Remorse. Entah. Ada ping. Ada ping. Tak ada yeah, benda. Ya, power berfikir. Okay. Tamau. I go get it now. Dia banyak. Sini. Macam, oh, tamau juga. Bawah. Remorse. Ujung. Tak tahu lah, mana-mana. Ya, Remorse. Bawa tengok. Tengok different dulu. Aku tengok tadi dalam play 3 squad. Okay. 1, 2, 3, 4. Abang. Mana lagi? Nampak apa orang ke? In case you hadn't noticed, now we can edit videos through the live app. Just open the map, search through it, and you'll find the tools you need. All the posting those babies gets us tons of new followers. Okay, satu team lah. Mungkin satu team, tapi 5 orang tu. Satu team apa? Dulu dia dah pakai bampu untuk 3-2. And then pasar kat aku juga dia turun. Pundek. Kau juga nak turun. Aku dah jauh ni, bodoh. Sebab itu aku tak turun situ, faham tak? Pasal aku pergi tempat lain. Tempat lain ada banyak tempat lain. Tak tahu, dia pilih dah. Hero in the house. I love this place. Pala. Kick back, you can change your clothes or swap the look of the vehicles, bumper to bumper. Tengok-tengok, ada pala. You can do whatever else it is you do when you're not driving. I'm not really sure. Berlari tepi pantai. This place is huge. I mean, just look around. Berlari dari anak babi. Anak babi? Wih, dia terampak. Bodoh ya. I have 90k. Relax ya. Okay, kita. Ini babi ada orang. Ya, 10. Saya mamak. Nak ke tanah, kote mama. Nak ke tanah, kote mama. Nak ke tanah. Apa dia kote mama? Pada mana? Bodoh. Mana kereta? Oi, babi shotgun tu. Marah kau, lek ah. Nak ke tanah, kote mama. Nak ke tanah, kote mama. Aduh, ada rempet bang kau tu. Kamu lah berada. Woi. Kan jauh daripada kau tu. Side mirror only cover Pabu and that. Jom pergi cover si Goku tu. Eh. Not too much different. Mana ada bawa shotgun lagi aku. Pudek tu. Matilah nak. Matilah nak. Bye-bye lah. Orang lagi kan. Kostek bukan seorang. Now Goku. Tak ada dekat lah sini, dekat sikit. That's it for the upgrade. Follow go. Bodohnya. So how do I get some? How do I get apa ni? Bukan-bukan apa main. Mampoi. Semak babi tu tiga. Kali dua orang lah Liga orang tak ada pistol. 23 gig ni berapa pula map pun boleh. Dekat. Aku cakap kejap. Apakah?
Ya, ya, rumah depan aku ni. Jati, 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 jangan pergi, Ti. Sabar, Ti. Masa dah. Nanti kanan orang, Ti. Aku tak nampak, dia tak nampak. Aku tak nampak mana aku. Belakang tembok depan ni, depan ni. Bukan, bukan. Gigi, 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 gigi. Ya, ni gigi, gigi, gigi. Gigi, gigi. Ada tekong depan. Ya, juga ada tekong ni. Oi. Ya, betul. Tekong depan. Baru kita limited time test. Aduh. Bagi lah, jom. Bakar, bakar, Ti. Aku nak pula. Kenapa tu? Aku dah lari pun. Dia kena kepala. Kena kepala. Down. Dari garang tu. Apa tu? Don't forget, you can open the map and see if there are any activities available anywhere. Not that just count around isn't fun. You go deep, what? What if? No, yeah, do you do not? You do not, you do not. What if? Okay. You did have a couple of good shots. You got that. I'm so hot, I didn't go to it. You got ada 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 rumah ni ada lah gaya dan itu ha gaya dan itu gila. Oh ni ada banyak bullet ni, jadi AK ni pun nak. Ada aku, aku ambil skat L dia. Kita masuk tempat ni untuk sektor itu. Ini dia dah berada. Eh, aku ambil apa? Kak. Kau pakai apa? AK ke apa? Memang aku pakai AK pun. Aku sebelah dah. Aduh. Macam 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 mati awal. Macam mati awal Goku. Best. Nanti saya kena layo meluk aku. Siapa suruh drop sekarang main mau? Aku lari dah. Kejom agak betul. Habis ya, ini je beta test dah. Sikit gila. Jauh juga ada kejom. Tak suruh berosok gila tu jauh-jauh. Habis ya, habis ya ni dia punya beta test. Habis apa tata saya? Dia ada timing, dia ada timing. Bukan, bukan lah. Apa dia punya mission dia, super sikit. Sikit-sikit. Bagi Pak Ji Amai. You need to understand just how good a pilot Pak Sophia is. She said a ton of records. Tapi cerita dia, seorang tak boleh main lah. Maybe not the biggest, but it's still a mark she set. Saya tak kisah, kau nampak orang. Bagus, tengok aja boleh. Oh, aku dah hebat. Aku main dengan hati je boleh dapat kilo. Kalau aku main dengan habis dengan ni, tak dapat lah. Oi. Gila je tu. Biasanya kalau aku nak bunuh tu, dia orang last hit. Babi. Berkali-kali dah berlaku kat aku tu. Marah aku tu. Kau tembak tak kena. Apa tembak tak kena, babun? Last hit tu kau pukul benda. Aku kepek ke dia macam tu. Mana ada banyak? Banyak ni ada kill. Oh, dua orang eh? Tak, dia nanti ada seorang lagi di nak dah. You're gonna be asked to form a list of stunts. Dua. Finish one list, dua lagi. And you'll get another. Lima. Tapi dia ada bunuh satu. Dia ada bunuh Goku. Wah, tak, tak. Yang tadi last kali tu, yang kau kata tak ada helmet tu, knock down tau. Tembak langit.
Ha, ni dah down. Ada demo lagi dah. Malas. Dah habis ni. Suka. Oh, suka. Kepala dah dia. Kepala dah. Lari tangan ke tepi kepala ke tempat lain. Kepala ke tempat lain. Oh fuck. Uyuh. Lari lagi macam tu, tangan lain macam tu, tengok tepi. List done. Now, strut your stuff. Between lists, you'll get some time to freestyle and really show what you can do. Mastering both is what aerobatics is all about. Di kepala kerai aku rasa di pinggang. Ada kereta? Ah, jalan, nak motor. So, tengah sikit lah. Motor apa tengah rumput tu? Bukan. Bukan tu. Kiri, kiri. Rikau. So, kakak lah motor tengah rumput ni. Aku dah ready lah dengan weapon aku kat shake tu. Apa nama kita gerak tengah sikit hati. Oh, dah tu. Oh, dah keluar. Nak masuk mana? Tak kisah, aku cadang macam ni. Sebab circle takkan ada dekat military. Kau tak pergi shooter eh? Ha? Bala-bala. Ada apa? Lu hosti? Alright, silam buat sangat. Kalau buat tak lah, kita nak buat macam mana sana. Oi, bangkau PC. Tekan silam buat. Kalau dah ni, bahaya. Ni orang, bukan orang ke? Kalau buat tak lah, boleh. Kesiannya. Kesian. Tak kau kau. Kau kena kasbo. Oh, tak ada. Oi, aku sebelah kena ni dia ni. Dengan Bieber. What do you want me to do next? What do you want? It's all ended already, man. Dah. Nak beli kereta. Tak tahu nak beli kereta gila. Buat stream benda orang tengok. Oh. So, the four people. Tak dia buat sendiri, ya. Yeah. Oi. Gila, tak answer. Buat safe lah ni. Reference. Buat. Buat syarat. Tak answer lah orang stream. Atau ayu! Lepas sponsor kosmetik. Sedih sangat tu. Entah. Itu je kau. Mana macam nak beli kereta gila? Tak tahu kau. Kau rumah. Kau rumah mana? Kau rumah mana? Kereta dapat kereta tu lah. Mustang. Ada datuk tengok. Kau. Datuk-datuk tengok. Oi. 265. Dia kat Najib. Sponsor. Woi. Nak ambil drop apa, Mac? Jauh lah. Jauh lah, no.
We are at 7. Kau punya rental tu kan pergi eh. Jauh sangat. Tu kat mana tu? Dekat kat kau punya area. Black one no. Kita ambil silver. Kita pergi mana? Pergi sini lah tengok. Pulau kotak kita lemahkan arah. D4 Mazda punya. Ni perlu gua upload dah ni. Mazda baru apa ni? Oi. Wish this. Okay, dah kena load. Eh, ni Mazda ni cuba jadi dulu. Harus sama. Bapak lagi. Just as a driver for the bike, just a piece of you know. Oh man, ah, you know. Tak ada apa ni. I don't know what to do anymore. Okay, orang yang halang gua tu ni mati ke? Aku tengok naik pelalun. Kalau bahan naik pelalun. Lun nak lun siapa? Lun dengan hal kepal. Bank tu tu. Ah, jangan terbalik. Mampus aku. Budak tu. Ready fire. Bank tu tu. Gila punya orang. Aku tak ada nafas je. Aku tak ada nafas je. Ada pasal ya? Eh, aku nak AC apa lepas tadi? Ah, kita ambil bagi lepas tu. Tak payah motor. Bagi depan pintu ni betul ke? Depan pintu pula. Minta apa lagi pergi apa yang dia buat? Tak, tu spot. Terus betul reward apa ni? Eh, tak tau. Dia tengah jalan lah. Tengah jalan. Terang. Apa yang ada? Fokus buat terang. Pas ni tak loot lagi. Rupa macam tak loot lagi. Not up safe. Live stream. Dah lu ah. Konten dia tak menarik ya. Hati ah, ada orang kat atas kot. Alah, tak ada. Dia punya fizik dia tak logik tu. Macam gravity berat super. Gravity kuat sangat ah. Kau cakap betul lah dia orang. Free kill. So. Eh. Kenapa Goku kat skrin aku Goku? Orang terkesian doh. Mas ni ada FSA banyak ni. FSA banyak pula. Free kill ni. Lepas tu, apa yang dia loot ni? Escape apa? How do I exit? M60 dengan... Tak ada, dia ada M60 dengan vector. Dia tidur mamat tak? Dia tidur mamat tak ni? Banyak je barang tak lukis. Mahal eh? Dia ni, apa... Kira tu. Hotel lebih. Oh, match check ni kalau kat Malaysia nyaga, dua hotel lebih je. Itu kalau ikut konten dia tetap worth it eh, untuk value tu. Dah. Ni main CC ni masa habis. Taklah dia tak AFK, ada tembak aku. So overall game dia lebih grafik daripada kereta. Ada lagi tu satu. The loan is not good. Ya, dia kena kurangkan grafik sebab dia nak buat world map terlalu besar. Sama macam dulunya. Bagi tu memang betul-betul bukan bagi spawn. Dia tak AFK, dia tembak aku. Yang aku naik balik sebab aku punya booster. Exit dia memang alternate F4 je ada. Alternate F4? Mana ada exit button? Nope. Not arrow. Farm. Mana orang farm? Tiada. Yeah. Merah. Tiada. Naik sikit je. Apalah kotak ada. Langgar. Game mana? Betul-betul tak pergi exit game dia. So, next game kita? Kau ni ada stream balik lah. Takkan kata review ni. Stream lah, nak main PUBG. Stream lah main PUBG. Mana kata dia, apa dia punya overall ni? Game dah, dia jauh. Dia sangat, basically macam game lama dia. Kan game lama macam game phone? Ya. Tapi game lama dia macam trailing sikit. Tapi tu game lama dia pun agak pisang ke jalan kosong tu. Tak tahu sebab ni beta feature ataupun ni close beta lah kan.
Ni close beta ada dekat launch bulan depan ni. Ya okey dah sampai mek. Launch bulan depan dekat gila. Jumpa sini beta 25 20. Apa macam pakai orang lilah berat ni? Apa macam lilah berat ni? CS. Dah PUBG ya. Apa main PUBG apa? Aduh, boleh lilah berat. Boleh PUBG. Ya, tengok dulu item apa. Kalau kalau ni ni ni. Kalau sniper item kau ambil lah. Tak nak lah sniper item. Ya. Yeah. Game game dia kat beta ni tak nampak lagi, tak tahu tak nanti kalau real real time release. Oh, dia ada mission. Babi eh? Babi jangan slide bodoh. Ada mission ah, batu dah. Depan tak apa, batu depan. Nak beat rival ni ya. Okey dah. Ada apa? Tapi tu AUG AUG kau ambil ah. Point dia tak nampak. Dia apa kata apa banyak banyak apa feature blue bang atau feature blue bang. Aku ambil, aku tengah ambil ni. Kau. Lagu dia gerun no den oye tu aku dengar. Ya jom. Ya. Ya stop stream. Are. Kita sambung PUBG lah. Sambung PUBG untuk kejar rank guys. Hello. Dah liput. Betul. Reset lama. Nah. Betul. Kena kau ambil gili ah, fair sikit.